Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Hari ini hari Isnin, 22 hari bulan Mei 2017. Saya Dr. Rohaizad daripada Klinik Sabah dan sekarang dengan program Selangor. Hari ini saya nak berkongsi macam mana untuk bersedia sebelum datang untuk bersunat untuk lelaki dewasa dan kanak-kanak lah. Sebab selalunya ramai orang telefon saya tanya macam mana nak, apa yang nak dibuat sebelum datang bersunat lah. Jadi selalunya yang penting ada beberapa. Yang pertama, sebelum datang bersunat tu, saya galakkan untuk orang lelaki dewasa bercukur ataupun gunting rambut di kawasan kemaluan. Sebab apa? Sebab pertama, dengan kita bercukur dan menggunting rambut di kawasan kemaluan, itu akan memudahkan untuk anda menjaga kebersihan kawasan kemaluan dan memudahkan untuk saya buat prosedur, sebab kalau ada banyak bulu dekat sana, nanti ada banyak gangguan bila kita nak menjahit, kita nak bagi bius, kita nak cuci, gitu. Yang pertama lah. Yang kedua, tidak digalakkan kalau boleh 24 jam sebelum datang bersunat tu, yang bagusnya jangan minum alkohol, especially saya tahu yang orang Sabah ni. Ya. 6%. Belum. Belum. Okay. Boleh? Dia boleh tahu. Ha. It's okay. Good lah. Boleh. Kan? Boleh. Sorry ada gangguan. Sampai staff tadi datang minta tanya pasal vaccination untuk student AMC. Yang kedua seterusnya, sebab saya tahu orang Sabah ni, sambung balik, orang Sabah ni dia suka minum lah, minum alkohol, especially di waktu-waktu keramaian kan. Jadi untuk mengelakkan daripada anda mengalami kesukaran, pertama bila minum kan, dia akan menyebabkan ubat yang kita makan tu akan menyebabkan dia gangguan pada ubat. Ubat tu tak boleh nak fungsi dengan baik sebabkan kesan alkohol tu lah. Dan 24 jam sebelum datang sunat, tidak boleh makan, minum alkohol. Waktu bersunat tu, dan selepas bersunat, lepas 3-4 hari. Sebab lepas bersunat, saya akan bagi ubat antibiotik, ubat tahan sakit, ubat bengkak. Dan ini akan menyebabkan ubat tu tidak berfungsi dengan baik sekiranya anda minum alkohol. Yang kedua lah. Yang ketiga, bila datang untuk bersunat tu, yang bagusnya pakai seluar yang longgar. Seluar yang longgar seperti track bottom, track suit ke, atau seluar bermuda, seluar pendek. Jangan pakai jeans, jangan pakai seluar ketat, dan selalunya tak perlu pakai seluar dalam lah. Sebab kalau kita pakai seluar dalam, nanti lepas bersunat dia akan menyebabkan menekan pada kita punya kemaluan tu, jadi ada susah sikit nak bergerak dan sakit. Jadi itu tiga yang penting. Pertama, cukur. Kedua, jangan minum alkohol. Yang ketiga, pakai seluar yang longgar. Jadi datang, sila telefon untuk buat appointment dengan klinik supaya kita dapat schedulekan anda punya anda punya sunat. Dan saya rasa itu sajalah. Okay, kita akan jumpa pada siaran yang akan datang. Kalau ada apa-apa soalan, bolehlah tulis, boleh type dekat sana. Saya akan cuba bantu kalau anda nak tahu apa yang kurang lah. Sekian, terima kasih.